Jika anda sedang mencari sebuah komputer riba yang padat, yang mempunyai rekaan yang premium dan juga spesifikasi yang berkuasa, HP mungkin mempunyai sesuatu untuk anda. Hai, anda bersama saya, Nazrin, dan ini adalah pandangan pertama saya mengenai laptop terbaru daripada HP, iaitu HP Spectre X360. Komputer riba HP Spectre X360 ini hadir melalui dua variasi paparan skrin, iaitu 13.3 inci dan 15.6 inci. Tetapi untuk pasaran Malaysia, hanya dua model 13.3 inci yang dijual, satu dengan pilihan CPU Intel Core i7 ataupun Intel Core i5 generasi ke-8. Bermula dengan spesifikasi dalaman, komputer riba HP Spectre X360 ini dilengkapi dengan CPU Intel Core i7 8565U ataupun Intel Core i5 8265U, memori DDR4 sebanyak 8GB dan storage SSD PCIe sebesar 512GB. Dari segi grafik, ia menggunakan chip pemprosesan grafik Intel UHD Graphics 620 yang dimuatkan bersama-sama melalui CPU Intel yang digunakan. Seperti yang dinyatakan sebelum ini, komputer riba HP Spectre X360 ini hadir dengan paparan IPS bersaiz 13.3 inci dengan resolusi Full HD. Di samping itu, paparan ini juga dilengkapi skrin Gorilla Glass yang mengurangkan kebarangkalian tercalar, retak ataupun pecah. Nama X360 di dalam model-model komputer riba HP juga menandakan bahawa paparan-paparan skrin yang boleh dipusing 360 darjah untuk dijadikan sebuah tablet, dan komputer riba HP Spectre X360 ini tiada biazanya. Sama seperti model-model X360 sebelum ini, pengguna boleh menggunakan komputer riba ini di dalam mode laptop, tablet dan juga display, bergantung kepada keperluan mereka. Komputer riba ini juga mempunyai rekaan yang agak unik di mana HP menggunakan rekaan jam card untuk membentukkan bucu-bucu bahagian atas komputer riba ini seperti sebuah sisi permata. Ini mungkin kelihatan seperti sebuah gimmick pada mulanya, tetapi HP menggunakan bucu-bucu permata ini untuk memuatkan butang kuasa dan juga palam USB-C di kedua-dua belah laptop ini. Bercakap tentang palam input, HP Spectre X360 ini hadir dengan satu palam USB 3.0 Type A, dua palam USB 3.0 Type C, satu pembaca kad micro SD dan juga satu palam audio 3.5mm. Palam USB 3.0 Type C di bahagian bucu komputer ini mempunyai beberapa kegunaan. Di samping digunakan untuk menyambung peranti USB-C, ia juga digunakan untuk mengecas komputer riba ini. Dalam pada itu, ia juga boleh digunakan untuk disambungkan kepada paparan yang menyokong sambungan Thunderbolt USB-C sebagai paparan sekunder. Rekaan unik bukan satu-satunya mata jualan untuk komputer riba ini. HP juga nampaknya menitik beratkan keselamatan laptop ini dengan memperkenalkan beberapa ciri-ciri keselamatan baru yang jarang dilihat pada komputer-komputer riba yang lain. Pertama ialah pengimbas cap jari yang menyokong teknologi Windows Hello. Ini membolehkan anda melog masuk ke dalam komputer anda menggunakan cap jari anda sahaja dan anda tidak perlu lagi risau mengenai kata laluan yang rumit. Kedua ialah ciri screen privacy yang boleh diaktifkan untuk menghalang orang lain daripada mengintip anda apabila anda melakukan tugas sulit. Masalah kamera laptop digodam sering berlaku dan salah satu daripada cara untuk menghalangnya ialah untuk menutup akses kepada kamera tersebut secara fizikal. HP Spectre X360 ini hadir dengan sebuah switch di bahagian tepi untuk mengekang akses secara fizikal dengan cepat dan elegan. Saya sempat bermain dengan laptop ini untuk waktu yang singkat dan walaupun secara asasnya saya menyukai banyak perkara mengenai laptop ini, model yang diterima kami merupakan sampel demonstrasi dan ia hadir dengan beberapa isu seperti freezing dan juga tersekat-sekat apabila kami sedang menulis laporan ataupun melayari laman web. HP juga menjanjikan jangka hayat bateri selama 22 jam untuk komputer riba ini. Akan tetapi kami hanya dapat menggunakannya untuk jangka waktu yang singkat, jadi kami tidak sempat menguji sama ada benarkah HP Spectre X360 ini mempunyai jangka hayat bateri sepanjang apa yang dijanjikan. Sekian sahaja pandangan pertama saya mengenai laptop HP Spectre X360 ini. Anda telah bersama saya, Nazrin, majalah teknologi untuk negara.